Is it ever really over if you leave a door open with the shadow on the other side, the kind that keeps you up at night? I moved on like I needed, but I kept you like a secret. Always wondered what it could have been. Didn't wanna have questions, had to let it live to let it. Alhamdulillah semua okey lah. Happy, everything goes with the plan and upacara dua-dua pun okey. Alhamdulillah. For me, ya saya ada pengalaman sikit kan. Saya nampak okey lah, semua tak ada apa masalah pun. Rasa macam ramai. Tapi dia punya crowd tu kontrol okey semua. Ya betul, kontrol dia okey. Flow Majlis 100, thank you to Zaim. 100 sangat. Dari A sampai Z memang faham, memang simple. Tapi chef kiss. Selesa. Dia tak padat pun. Memang selesa lah. Facility tip top. Yang nak lepak kat Juna, tukar baju semua pun senang dekat pondok tu. Surah pun ada, tandas ada banyak. So guest tak perlu berebut something. So facility memang Alhamdulillah. Hari ni sangat meriah. Sekarang pun dah pukul 3 kan. Tapi tengok punya crowd kan. Alhamdulillah sangat-sangat bagus. Tak ada rasa macam terlalu padat. Walaupun saya dengar pukul berapa dah saya punya stok tu dah habis. Tapi saya tengok tak ada macam orang tak duduk ke apa kan. Semua bagus lah. Alhamdulillah. Saya recommend lah. First because cantik lah. Perempuan ni dia tengok cantik dulu kan. So after kita tengok cantik baru kita tahu flow. So we already know the flow. So kita akan cakap you can go to Arjuna Bangi untuk book your place for wedding lah. Saya bagi 4.5. mudah kan? Kahwin je lah. Jom.